Sepasang suami isteri, dua kanak-kanak perempuan dan juragan bot pam di Tawau, Sabah ditahan APMM kerana dipercayai menyeludup keluar 17 tong LPG dan 60 tong petrol menggunakan laluan tidak sah di perairan Kinabutan semalam. Keseluruhan jumlah rampasan dianggar bernilai RM16,700. APMM turut merampas bot pam digunakan. Pemeriksaan pukul 8.45 malam itu mendapati kesemua barangan kawalan dibawa tanpa sebarang dokumen sah daripada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna. Bagaimanapun, juragan serta keempat-empat penumpang yang berumur 2 hingga 32 tahun itu memiliki dokumen pengenalan diri yang sah. Pengarah Zon Maritim Tawau, Kapten Maritim Romli Mustafa mengesahkan mereka disyaki melakukan kesalahan di bawah Akta Imigresen 1959-63 dan Akta Kawalan Bekalan 1961.